No, Kumar, na. Na. Iya, itu nado boleh. Tujuh nado turun ke? Eh, iru Kumar, na ni nado turun ke? Ah, ceri na. Iya, ni muka na. Ah, Pali ni engkau mana ralai kan? Ame itu kriket mati tu gitu ur pulang jutir garan nampah. Ini kriket engkau? Danta na. Danta. No, Pali na. Ini nado engkau buat orang ni? Aduh, ni mula bah. Nada West Indies pakai orang world tour. Ah. Ibadah muri cikur turun amur la helikopter lontar engkau. Ya da. Tahun ni orang busnya ada dia ada. Ia leh West Indies orang kimi orang ngah. Cuma ada yang best itu kan? Nalai orang orang player itu ni mana? Ia semua hendak world cup main anak kadi. Cuma ada right hand la pandai potte, left hand la ada adit jenis bagiye. Pandai strata itu tanti boh, diri mana? Yang dah, nama ur mulu kat lepel landed itu, ni we West Indies lepel lari angga. Arah, lari tuan dengan. Ipa dah nama ur presiden itu itu mata mardi le, anda keluarga abang di orang di bank le ya? Ni ada ngan? Yedek kende vele itu kucah arum cerkeringya? Hey, inna ada best itu kan? Nalai world player lah, pelawar semua lari itu kan? Mu yang ada teri le, ni jaga. Ada di TV lokan di kunci, nama ini peri-peri channel kalau English dalam di belajar kalau baca na. Ya da, orang pasti bal ya pergi pergi pernah dengar ma. Inilah ni ya, nupa dah saya ibu cina ke bal guna ma pergi dengar ya, bal ya pergi pergi na, pergi pergi pernah. Ini deh park muda yang kerusi nenek kau kerjakan. Ama, ama ada besi itu kan, bayi tegar. Ni pandai pernah naari kerja berapa? Ya da, kereta kau tegar, ama bayi tegar na, mati indopi mati itu dengar ni bayi tegar na. Ada sanda wala dengan ini beri. Bal ni ni, apa ni nama le yamati terkide? Yang ramai amat itu kan? Yang amat langgar itu. Yang amat langgar, lepa. Ia jadi ceri kan? Aduh, mungkin kita kan? Ibu anda baca nak ada nombor kalender bakalan terkaya. Aduh, minister ini siapa tu? Kau mungkin kalau, yang na, ibu lo kasta putu belain diri kan leh, nani? Ama, ama, rumba kasta putu kan? Ni ere, aku cula tu. Cula tu keling. Pepepe, ibu list sunnare. Ide maring ya, ramna tu rumba kat telur ter. Wheel chair la, cricket beri bang langgan. Ama. Anja association la, cricket beri itu perwakil. Murkala beri itu kerana. Yangna soli amat diri kerana, na Indian team mana, ini wheel chair Indian team mana, captaine nanda. Apunin juli amat teri kerang. Ada Ramla berita lo London ti India team pun terkaya. Ada ingge valan demari kor soliye. London lo we T20 la kapu jeis tu mandir kor apunin juli kerang. Yar yar amat teri kerang kita sahaya pergiing la. Pun kerang mawa tachila todeng ingge. Amat cerverik pergi kerang apri. Eri amat ceri yeda patir kerang apri photo edit kerang apri nuta faru valingya. Belayar tu re amat ceri kita pergiye fake certificate fake kapal ang amci amat teri kerang na. Belayar tu re amat ceri patu todeng ikilin dekut. Mudah berlalu kerana, ama, awal berik pun patut kerana fake certificate, fake kapuac, ini dalam kahamri naga, belayar tu re amcik itu kahamcik kapu ber, mudahlah macam itu kahamcik kapu ber, rendah kapu ber, na, ada ikut US kau bani kerana, apa dah kas kudu main orang dengan dengan, adi, apa dia bermalai, yang lain tiap dia amat itu borar, adi, apa yang sulir kerana, teliwa plan bani kerana pada ber. Enne visiem nang na, na anu de ur 6 wassama cricket berada itu kerae. Na anu modal modal, iepringe 6 wassama cricket berada arrover e. Modal modal e Asia Cup ke terikat berada pitar ing lama. Pilihlah perumalah, adade ur siler lama anu papa ang. Adade cricket ing kerde anu orang ratta tulie uri pay kerde. Orang lama pula enne lama getting lana. Iepringe ni right hand lama cido ladu anu nala anu lala ladu. Iepringe left hand lama cido ladu anu nala lala ladu. Iepringe enne me ala orang ne kudu bang lala. Enna panne, ladu mande lungi dana getu bawa. Ha mana, idan Tolil terkasi, mana? Adalah deh, na sulal bandan buatain lah. Anja bandan lah sulawa orang. Adalah orang mana mana lah, lumbi emadi cikiti ada cikla. Ini fast bowler nu cikung eh. Amin lah, berita khatan ke? Pala telu telu nu kalu keluar kau ni. Apalah, nama na lumbi erak udam nu cikai. Stempa marah cikla. Adik dah. Paring betulna. Ur kiri kita ada pora tu ke? Yenne dress support pogan, ur terlal lumbi kiri pogan, kabukun urut cikwaram. Berela cikiti yenne jolter. Ibaru marah ter, na jolter lor ter. Ama. Ia mati terkira. Awar ada yang merata, perih inno orang na solir kerana, ipar recenta sami ibadulah patam na London la iru do orang orang match undan cingla ma, band match ki iver itu captain na puteh amcer kerang lama Indian team eh, patuknya, prawur boy inno manir kerana ma, captain na rende match change tera ma, adu kuripu climax orang sana arwar ngan takkan takkan, kadai ina mulsa perce, adunana solre, inda Australia erkeleng, angga bandi final cingla ma, India Pakistan ke. Nandang ya jece ada, nanda ada jece kurtu ya, apunila soli tuhendir kerar. Cera aku bermalai, ini, apa ni kandu buat cangga? Amang mutna, seria kating mong. Oh, ibu bayi patr kerar lang mudah macam, ni amat na bule. Ama. Apa di foto edite, malak mod foto edit podo angla. Anu mari foto edite, awur udah page lekudo bola Twitter page la. Siya mod over page lekum lang, official page. Ah. Aduh liya voter kerangga. Ada ini bande, elar pas pang langga. Anda cricket association pun patrik itu. Apa orang anda Twitter bandu, ibu anda mereka team leh lingan potat kapan dah. Ibu engkau leh kandu urut kerang. Anggup unmea cricket lada tu, orang mata tu nak captain jamla. Awan basile ayat leh ampa. Awan basile ayat leh na awan bandu video potat kapla. Ini mana anda nak government basile ayar mata. Apa ni na awan unmea khadirir kapla. Dengan mu, anak purun itu undang na. Nama ke ainu tiru tu, wakur tu ikut ayam mata ni ibing leh. Beran ainu ro kopi itu curta ayam mati tambaring leh. We'll be right back.